wabarakatuh. Oi, panjang weh. Kokolah tu kena ada tu. Last kali tu. Full. I pun full lah. Mestilah full kan. Betul, So sekarang benar. ni dah masuk. I pun dah lupa hari apa. Tapi kita akan siarkan this podcast on Wednesday. Every Wednesday. Every Without Wednesday. fail. Every Wednesday. Yelah. So sekarang ni banyak sebenarnya nak beritahu, nak remind korang semua. Kita ada kat Spotify. Yes. So biasanya Spotify nak orang dengar kan. Kadang-kadang you guys cannot identify suara kita ni. Which can. So I nak introduce myself balik lah. I'm Shakira. Ini suara I basically. Mia pula. Mia nak cakap something, bagi suara, bagi dengar sikit. Hello, hi. Kalau dengar suara yang kadang-kadang kasar, kadang-kadang lembut, kadang-kadang macam tutup hidung, tu suara I lah, Mia. So Seri ni daripada tadi tak sabar nak cakap. Bagi dia cakap. Tadi dia tak sabar nak cakap. Seri dah cakap. Kalau suara yang gelak-gelak, ya, excited lebih tu, kadang-kadang yang salah-salah yang potong-potong tu suara I. Pandai dia mengaku. Pandai dia mengaku terus. I tak betul. pernah tak mengaku. Tak pernah. Lembut lah suara tiba-tiba. Dia lepas kena carut terus lembut. Carut tangan dah macam tu dah. Oh, ya Allah ya Tuhanku. Okay. Yalah, so sekarang ni identify suara kita. Betul, senang kan? Memang Suara sebenarnya kita ada berbeza actually. Ada macam suara annoying macam I ni I lah tu. Biasa macam suara macam apa sengah-sengah. Okay, so guys, Shakira, hari ni apa topik kita kali ni? Itulah, hari ni memang topik yang orang kata macam tak nak kata simple, taklah simple. Tapi kita orang memang melalui semua orang lah melalui benda ni daripada kecil sampai sekarang. Ada benda ni kan? Semua orang ada benda ni atau melalui benda ni. Kalau tak ada benda ni pun I rasa sengsara juga hidup sebenarnya. Betul. I rasa tak boleh hidup kot. Memang sengsara hidup. Tapi depends juga guys, sebab ada setengah orang kata tak ada benda ni pun boleh hidup. Ya, yelah, tapi dia bergantung tu yang kita nak discuss hari ni, sebab kita ada different opinions kan. Kita 3 orang. Betul. So sekarang ni kita nak cakap pasal friendship. Betul. Macam mana kita persahabatan kita daripada kecil sampai sekarang, and juga the challenge. Especially lah in our adult life ni kan. Macam mana kita nak berkawan, sebab you know memang banyak lah orang kata kehalangan lah, banyak macam-macam lah di sebalik friendship ni, macam daripada sebalik. kita So kita nak kupas sehingga ke kita remaja, ke early adulthood, ke memang adulthood lah. Adulthood lah. Sekarang kita masih lagi adult, tak tua lagi Tadi masih lagi orang panggil kak, bola aunty lagi. Wow, excuse me. Alhamdulillah. Ada orang Tapi producer kita diganti hari ni. Tapi kadang-kadang I rasa bila orang panggil kak tu, dia bukan macam Sense you of nampak respect. tua. Dia Betul. sense of respect. Sebab to be Betul. honest, semalam I went to Harvey Norman cari TV, sebab TV kat rumah I rosak. Lepas tu ada uncle ni, basically I call him uncle. Dia pekerja lah kat Harvey Norman. Dia address me as kak. Dan I tanya husband I, do I look old? Sebab I macam terkejut. First time orang panggil I kak. So husband I cakap, tak lah, it's just sense of respect je. Husband you lagi tahu Husband you lagi tahu culture kita. Dia lah sebenarnya. Tak adalah. Sebab just FYI, husband Mia is not local. So for him to know that kind of culture, it's Dia dah ada very orang dia dah ambil menjadi orang hati Malaysia lah. Yelah. Takkan lah kan dia nak cakap. Yelah, nampak you tua, betul. pendapat dia. Dah tidur kat sofa dia. Betul. Maybe you're old lah, macam tu kan. You look Dia kena old. cari makan juga. Okay, So sekarang kita nak start. Yes. Ha. So maybe kita kongsikan lah apa kita punya personal experience, macam mana you create friendship daripada macam mana you create friendship daripada you during Early you punya early childhood. childhood. Kita share dulu. Maybe we go with Seri first. For my childhood, I rasa I dikelilingi oleh anak-anak polis. Sebab bapak I polis kan, ex-police officer. So basically police community ni diorang very close knit to each other. So I remember when I was back in Pahang, I selalu anak-anak polis lah, anak pegawai my dad, anak staff dia, anak kerani dia. Kita orang akan berkumpul. Usually akan ada macam event ke get together. Contohnya I think bukan once a month lah, 2-3 kali, kadang-kadang 4 kali sebulan kot. Where we actually will gather. Macam bapa ada function, my dad ada function, ada event ke apa benda ke, ada meeting ke, so dicampak, dia bawa I sekali. So kita akan kumpul lah, main-main ramai-ramai. So Diorang ni friendship
friendship tu naturally tak adalah dipaksa. Tak perlulah aku nak macam hey hi how are you ni. Mak dia akan cakap this is Nadia. Masa dulu kecil-kecil dia panggil Nadia sebab nama I Serino Nadia. Dia orang cakap hi this is Nadia. This is contohnya Ali. So macam kawan. Kawan main. Senang kan? Dia orang ni playmates lah. Started with playmates. Betul. Senang lah kan? Playmates. So how long you actually, bila you dah form friendship dengan playmates you ni, normally how long it lasts? Actually, during you kecil-kecil tu lah. Masa kecil-kecil lah. Sebab I kan pindah balik KL after like bukan kat KL masa tu? No, that was in Kuantan. I see. Masa dekat Bukit Maidat, dekat Bukit Aman pula. I rasa tak se-close when I was in Kuantan punya community, police community. Anak-anak polis kat Kuantan ni maybe ada cara dia lain ataupun apa. Dia sebab macam bandar dengan kawasan kurang bandar macam tu to each other ada beza lah kot. Lain. So kalau dekat Bukit Aman ni, masa dekat Bukit Aman, I start pindah. My first memory is my friendship with my back door neighbour. Nama dia Sean. I pernah mention dia. So neighbour, playmates. So benda yang Sean ni tiap-tiap petang kita orang main. Tiap-tiap petang ada je. And then we share comics. We share games together. Kadang-kadang my next door neighbour dengan my front neighbour ajar naik basikal. Sama lebih kurang konsep I rasa episod kali ni lebih kurang sama macam our childhood memories juga. Tapi at the same time budak-budak dekat lorong yang I tinggal tu, which I still tinggal sekarang, kita orang lebih kurang sebaya. Majority rakan-rakan sebaya. Okay. Kalau paling macam tu lah you dapat, because of that lah you dapat form friendship tu sebab semua betul. Lebih kurang sama je age you kan. Semua orang main bola sepak dekat depan gate, sepak gate bola dekat gate orang, dan lepas tu main teng-teng, main apa. It was so fun. So the friendship tu macam naturally semua orang akan keluar petang-petang. Tapi I perasan nowadays neighbour saya ada yang majority yang dah berkahwin. Ada anak daripada umur, I think yang paling tua sekarang is 15 ke bawah. Bila diorang main, parents akan keluar sekali. Parents akan tengok sekali. Monitor lah. Safety lah. Monitor. But the parents are also engaging with each other. Faham. Bagus juga. I think kadang-kadang aku ni tak ada anak. Anak kucing ada lah 2-3 ekor kan. Tapi I still join diorang. Yelah. Macam community lah kan. So then tu another side of friendship. I think that is adult punya friendship, adulthood friendship. So dengan anak-anak ni kadang-kadang diorang budak-budak ni pun main dengan Aunty Sri pak dia baling belon. Dia baling belon dia ada air. Macam okay, aku pun macam come here throw belon pula. Pandai diorang kan? Tapi diorang sangat friendly lah kan. Betul. Tapi I rasa friendship is not based on age juga. I macam my best friend, I mean, you tahu kan Shakira kan, I'm so close to this auntie. She's 73. Best friend. Best friend. Shakira kan cakap best friend I. Friendship ni doesn't matter age apa. Tak ada limit juga pun. I'm not even 40 yet. 4 series belum. So 4 series belum lah, lambat jauh sikit lah. So basically, but I'm friends with a 73-year-old. Tak salah. No issues. Betul juga. Jadi Mia kita macam mana akan pula kupas Mia? bahagian tu pula. Betul. Nanti kita get back sebab to that. kita tengah nak cakap pasal childhood kan. Basically friendship during childhood because I dulu masa kecil-kecil I dibesarkan oleh my grandparents. So I duduk dengan diorang dekat Gombak. Okay. I sekolah dekat Jalan Kuantan, which is dekat Istana Budaya. That's so nice. My early childhood friendship ni basically I formed friendship when I was in that primary school. Only last dekat primary school tu je. Sepanjang primary school tu je. Maksudnya after UPSR, kita orang masing-masing dah, yelah, lepas UPSR dapat result semua, ada yang MRSM, ada yang masuk sekolah tak kat mana-mana lah, itu ini. So macam my friendship memang hanya setakat last there je tau, kat primary school. How I tak main. I ada satu je neighbour kat rumah nenek I yang memang she was very close to not only me, my entire family, my nenek, my atuk apa semua, but I also kawan dengan dia sepanjang I duduk situ je. Sebab bila I start umur dah teenage macam tu, I dah start duduk dengan my mum. So I left that rumah lah. I tinggalkan nenek I. Nenek I duduk situ dengan atuk I. And then friends yang I made during I duduk dengan nenek I tu pun I tinggalkan kat situ. Sebab you kena ingat zaman masa kita muda-muda dulu, mana ada
WhatsApp, you tahu tak, macam you nak contact and stay connected to them is only through landline kan, which mak I masa tu, you know lah, during kita kecil-kecil, normally our parents akan macam limitkan penggunaan Betul, landline telefon. dekat kita kan, phone tu dekat kita. So macam it's very hard for me to stay connected and continue friendship tu. So I punya childhood friends memang I form kat situ, I habiskan dekat situ juga. You pula macam mana? I'm just gonna say it very briefly lah, sebab sebenarnya apa yang I buat masa kecil semua tu dah ada kat episod 3. Faham tak? Tapi okay, nak cakap lah, just want to recap back, I ni memang anak jati 60,000. So orang yang follow kita punya podcast memang tahu apa maksud 60,000. Memang tahulah apa maksud 60k So I punya kawan semua daripada sekolah tadika I lah, kena kata dekat Taman Tun. So memang I don't want to name their names lah. You all know who you are. And alhamdulillah I masih lagi kawan dengan diorang. Tapi ada juga yang macam you lost contact a bit. Tak lost contact lah, lost contact and stuff like that. It's natural lah. It's a natural progression of like adulthood, I think. You akan kehilangan some kawan juga. And banyaklah I belajar. I think that's the start, orang kata permulaan persahabatan. Yang you banyak belajar daripada dulu juga. Maybe masa time masuk dan satu tu first time lah terasa macam sakit hati sikit dengan kawan. Kiranya masa time kita sakit hati tu kenapa Tak, kadang-kadang it's just that you have bila nak cerita bila nak cerita balik macam bodoh ke, tapi you faham tak macam pencil box dia macam kadang-kadang you just macam sebab you have feelings kan, tiba-tiba you tak nak you kata you are the most strongest person in the world, tak ada benda yang boleh very strong hati kental ke apa, tiba-tiba ada feelings bodoh ni. Perasaan tu creep in, mesti ada je. Tapi betul tak? Basically perasaan, okay, dalam friendship ni kita start rasa macam sakit hati bukan masa kita macam darjah 1, darjah 2. I rasa dia lebih kepada macam lebih kepada macam start darjah 4 ke atas tu baru pandai perasaan macam merajuk dengan kawan. Faham. Darjah 1, darjah 2 tak? Sama tak dengan you? Ada darjah 4, 5 ke atas tu baru start rasa sakit hati. Maksudnya macam kecewa dengan kawan tu dah start ada sikit. Dia macam kecewa, and then sometimes you have like this friendship possessiveness. I don't know how to explain, so stupid. Kawan yang kawan baik you start selesa. Jealous. Okay, benda tu I nak kupas banyak ni sebab itu orang kata one of the benda-benda ni I tell you sekarang pun I ada rasakan juga. Adalah daripada orang. Tapi berbeza tau. Yang itu yang sekarang yang kita nak bincang hari ni. Sebab perasaan jealous yang iri hati ke macam apa sakit hati masa time kita punya friendship umur kita kecil dengan sekarang dah naik adulthood ni, dah mature, berbeza. Betul. Sangat berbeza. So itulah. I rasa jealousy ni I suka kawan ramai orang. I ada juga masuk, okay, this is back skip, move forward, fast forward, skip teenagers, straight to working punya friendship lah. I pernah ada seorang kawan ni, kita orang berkawan 3 orang. Lepas tu masalahnya I dengan kawan yang seorang lagi ni, which I'm still friends with until today. Kita orang berkawan lah dengan orang lain juga. Yang number 3 ni dia tak boleh. Jealous. Dia jenis yang macam, kenapa you nak kena kawan dengan orang lain Dia possessive lah. Dia ada possessive trait tu. I think it's dia macam kalau dengan dia je macam tu. Dia macam kalau contohnya kita orang masa dulu kerja reporter kan. So dekat the whole entire news desk tu there's at least 20 to 30 reporters lah. So kalau kita orang bertiga ni memang kita orang pernah satu desk, kita orang pernah buat satu section ni, column pull out, nama dia streets. So kita orang panggil streets girls lah. So lepas tu kita orang akan pergi mana-mana together. Kadang-kadang assignment dia I teman, assignment I pun dia teman, kawan adik ada kawan tu pun teman. I tak nak mention nama lah because it's gonna be looking really bad. But I think if my friend is watching this, she will know. Dia jenis yang lepas tu bila kita orang start kena transfer pergi news desk, 3 orang kena transfer pergi news desk. Everybody actually was transferred because they closed down the pull out. We start making friends with ada news people desk, lah. news desk punya reporters. And dia jealous lah. And dia tak boleh. Sebab dia tak dapat. Sebab benda ni sebenarnya tak dapat apa tau sebenarnya. Tak ada. Sebenarnya babe. Sorry, continue. Sebab
kita orang macam contohnya lah kan, kita orang lepas kita orang akan cakap, hey, you know what, malam ni jom dinner ramai-ramai, like pagi ni okay, korang dah breakfast belum? Kita orang pernah kena marah dengan editor 15 orang masuk pagi, 15 orang tu juga pergi breakfast. Tak ada orang man the desk. So yalah, faham. I nak share juga sebab I ada experience ni yang macam sebenarnya baru je tahu, like about like a few years ago. Few years, maybe 1 to 2 years. Okay. I don't get this experience. I ni macam dia terjadi kepada seseorang yang I ni kena tempias je lah. Okay. Sebab you know we in the same group of friends. So basically this one person just say bagi nama A je lah. Okay, A ni dia kenalkan kawan-kawan dia, kita pun kawan-kawan sekali. You faham kan? Tiba-tiba kan you dapat rasakan macam dia ni ada a bit of jealousy kalau kawan yang dia kenalkan tu kawan dia pun baik dengan kawan dia, macam extra rapat dengan kawan dia. You faham tak? I faham rasa tu kadang-kadang feeling tu kadang-kadang terkeluar sikit. Tapi kan I nak cakap at this age I rasa you jangan kedekut kawan lah. You faham tak? Benda ni memang weirdly common, but it's so immature. If you want to like macam nak tiba-tiba dia block everyone. Oh wow. Dia block kawan yang rapat ni juga rapat. So basically dia membuatkan dynamic friendship tu jadi macam like you have somehow have to choose sides. Unnecessary you have to choose sides. So jadi tak best. So aku ni one of the tempias ni jugalah kena block juga. It's So very negative kan. That's why to me it's like very immature lah. I'm really sorry. This one is someone yang bukan yang muda-muda You know, this is not like macam masa high school where you have cliques and everything. I think at this age ni dah masuk dalam mature adulthood punya friendship. Tapi still berperangai macam as if kau Correct. zaman kau teenage. To be honest, if anyone who have the same energy and the same vibe, tak kisahlah macam mana orang tu jumpa, you should just cultivate the friendship. Orang-orang tu janganlah jealous yang kenal-kenalkan tu. I pun tak faham. I experience benda ni, but back then when I was in my teenage era lah, maksudnya bila berkawan during teenage years you masih lagi mature in terms of nak buat decision. You buat decision pun decision yang bila you fikir balik sekarang umur you dah 37, you macam why the heck did I do that? You faham tak? Kenapa you gaduh dengan orang tu? Kenapalah aku macam ni macam memalukan. Tapi boleh dimaafkan sebab yelah, sebab tu kita kata bila kita dah tua-tua ni, kita dah mature kan. Basically decision yang kita buat pun more wise compared to masa kita teenage. Jenis kawan-kawan yang kita ada pun during kita punya teenage era, I rasa kawan-kawan yang macam more to high and by. I tak form true friendship tau masa I macam zaman remaja belasan tahun. Belasan tahun kawan-kawan I semua kawan-kawan yang high and by. Oh really? Maksud I sampai tingkatan 2 lah. Tingkatan 3 ke atas, mostly kawan-kawan tu sampai sekarang I pegang. Baru nak cakap tu. Ni macam 12, 13, 14 sebab remember tak I kata in our previous episode, I was in another school. Betul. Form 1, form 2, then I got bullied and I don't like people over there sebab they're very like strange lah people over there. Okay. So friendship yang I built pada ketika itu memang I tinggalkan. I memang sukalah tinggalkan benda-benda toxic benda negatif, I macam toxic buat semua. kawan, lepas tu I rasa macam memanglah I tak pandai buat decision, tapi I'm glad that I tinggalkan. Sebab which is good for you. Tak ada, macam you cakap lah kan, macam jenis yang macam jealous kuat, lepas tu jenis yang macam tak apa-apa, macam ada klik-klik. Tapi the funny thing, I tak tinggalkan dia yang tinggalkan because kita orang ni masih kita orang try to be inclusive. Everyone is inclusive. Bukannya nak orang kata ketepikan dia ke apa. Same goes semua to sekali. In fact kita ajak dia sekali, plan sekali, tapi dia just tak boleh. Same goes to the story yang macam my colleague tu tadi. Colleague tapi kita orang friends. Raya dia datang rumah I jemput. Kadang-kadang macam bila dia rasa macam dia down ke apa benda, cakap just come over. I jenis yang macam tu. Just come over to my house. Lepak dekat rumah I, apa benda semua kan. Tapi to the point yang macam bila dia macam tak boleh terima kita kawan dengan orang lain, aku dah macam kenapa kan. Tapi pernah tak you tanya? Pernah tak you you ada that conversation? Confront, you tanya why? And the other friend, yes, but not with her. Oh, you guys never had that moment to tanya-tanya. Because she will totally macam dismiss. Macam just brush it off. Macam bila kita nak cakap, pernah lah kita nak cakap, babe, you okay ke tak? Tanya as simple as you okay ke tak? Dia akan cakap benda yang macam I tak nak cakap. I tak nak cakap. Dia tak suka confrontation ni lah. Dia macam konon-konon nak kita faham apa masalah dia. Tapi babe, sebenarnya macam mana I nak faham kalau tak bagi tahu. Macam you know, I don't like people hiding their tak, sebenarnya feelings. I kind of faham. Tapi macam
in my case di blog terus tak payahlah cakap. Tak ada peluang. Macam tak ada peluang. My friend tu, yang my colleague tu, she just left the job. Ya Allah, pasal tu. Takkan pasal tu kot Seri. Boleh But je. she just left the job. She just left the job. No goodbyes, no nothing. She just one day kita tengok babe, I faham dia sangat. Orang yang Boleh dalam terjadi. kerugian adalah dia. Sebab dia pergi tinggalkan not just friendship, career dia kat tempat tu. Faham. Apa tak? Because at that point of time, memang masa tu kita orang pun ada issue dengan one of our bosses lah. So one of our editors. So but the thing is kita orang macam we support each other. We were together as a whole. The whole team were practically like macam we rely on each other for emotional support, mental support, apa benda semua. Tapi tiba-tiba when she's like that, tiba-tiba dia macam just drop. How Dia long were you friends with this person? Friendship ni form since bila? I masuk kerja 2011 Di masa tempat tu, kerja Di tempat kerja. Ya betul 2011 we start being close 2012 until up to 2015. Yeah, 2015 then she left. Yeah, so that was about like at least 3 to 4 years. Tapi kan nak tanya satu soalan lah. Ada beza tau. I rasa ada beza. But you just tell me lah apa opinion korang. Macam friends yang you form dekat tempat kerja dengan friendship yang you friendship yang you form kat tempat kerja dengan friendship yang you form kat sekolah menengah you. For me susah sikit nak stay dengan, maksudnya friendship tu susah nak stay long dengan orang-orang yang kita form friendship kat tempat kerja compared to orang-orang kat sekolah menengah kita. Because correct me if I'm wrong. I somehow agree. Diorang lagi kenal kita daripada kita zaman yang kita tak ada apa-apa. Betul. Dia Zaman lebih yang kenal kita tak matang, and then they know how our bad habits. Probably for me, I rasa I ada evolve lah from my childhood to teenage. Maybe perangai kebudak-budakan, walaupun sekarang pun masih kebudak-budakan. Tapi at the same time I pun. So I macam orang-orang tu kenal all my bad habits. Aku gelak macam mana, aku annoying macam mana. That's right. They know, but they still stick around. I mean, tak adalah continuously, not exactly like every day or every week kena cakap ke apa benda, but they're just a phone call away. Kadang-kadang I ada buat group WhatsApp, certain group lah, different groups. Bila video call group ke, semua angkat. You Syagra, what do you think? Macam nak kata agree ke tak agree, tak adalah maksud macam tu. I rasa macam I memang masih berkawan lagi dengan kawan-kawan I masa sekolah dulu, yang kita masih rapat. Masa sekolah, yes. Masa sekolah, tempat kerja, tempat baru ni semua. But I think it's like I tak orang kata differentiate friendship based on history lah. Okay. You faham tak? Memang I have history with this person, that means tu. Tapi I boleh je, I'm open to a new friend. I new macam friendship. more intentional in terms of nak berkawan. I akan initiate hangout semua tu. Okay. So basically kawan-kawan yang baru kenal pun, I will just say, let's hang out and stuff like that. So in fact sebenarnya I banyak lagi keluar dengan kawan-kawan yang baru kenal. Sebab dia we kenal masa time yang kita memang nak mencari kawan. Betul. Faham tak? And our energy match and we vibe. Kawan-kawan sekolah dulu, ada yang ada family, susah sikit. But you know what, I memang hang out dia. Kalau kita berjumpa jarang-jarang ni, sekali jumpa macam riuh rendah. Ramai lah kan. Riuh rendah. Tapi macam tu. Tapi you faham tak? I mean like I don't base it on just history. In fact, I can meet someone next week and the vibe and the energy Sama match. macam you punya Tiba-tiba, kawan oh my god, I friend, feel like I know that kawan person sekolah. Like for the your rest of my entire life. life. Yeah. My entire life, because you know at every stage of your life, people come and go. So I think you always have to macam be very intentional in term of friendship. I mean, And then ajak ready keluar, lah, ready kan. lepak. I make the effort. The effort is just too small, I want to tell you, and the reward is memang besar lah orang kata. No effort je nak keluar. I nak tanya semua. dekat Mia. I mean, since you are the only person who already settled down sekarang kan, don't you think that friendship with your partner is also as important as friendship with your friends? Faham tak? Because he's not just your partner, but he's also your friend. Betul. You have to be your best friend. He has to be your best friend, and you have to be his best friend. Sebab at the same time, kadang-kadang I tengok because bila orang dah kahwin, Betul. dia punya culture, dia punya cara dia mix tu lain. Contohnya macam masa I was dating, I kurang sikit keluar dengan orang sebab I lebihkan dia. I lebihkan him. And then lepas tu
it's still friendship, faham tak? Although that you are in a relationship, but it's still considered as friendship. Faham? Okay. Betul, kena kiranya we have to be very close to our partner lah. Kalau tak, kita tak adalah boleh kahwin dengan dia. Tapi best friend tu I rasa that is very subjective, sebab macam it depends on that couple. Macam I dengan my husband, tak adalah kita orang ni best friends. Oh, okay. Sebab maksudnya memanglah bercerita dengan each other everything tu doesn't mean that he's my best friend. I have my own best friend. Betul. Which I lagi cerita segala-galanya. Tapi macam I dengan husband I, kita orang ni very close friend, tapi I wouldn't like maksudnya I tak suka macam nak cakap macam you best friend I, sebab dia partner I, suami I, lain tau, beza dengan ada best beza, friend. Ada beza. You punya best friend ni for me memang satu memang tak boleh opposite sex lah, kena same sex lah, perempuan dan your best friend. Oh, that's your theory juga lah. My theory. You principle. Memang kena best friend perempuan, same sex. Sebab kalau opposite sex, lain, tak boleh lah. You dah kahwin, you ada opposite sex, benda tu dah topik lain. So I cerita semua, sebab there are things yang sometimes you tak cerita sangat terlalu semua dekat you punya partner. Contoh hal perempuan yang terlalu macam sensitif untuk dicerita sometimes. I ada certain things yang I macam keep it to only me and my best friend. Sebab kadang-kadang you kena fikir benda tu bukan negatif. You kena pandang dari segi aspek positif. There are times yang macam I tak nak beratkan kepala dia, beban dengan kepala dia. Lepas tu kadang-kadang you kena faham lelaki ni dia tak suka dia tak faham satu, so tak suka sangat kita ni terlalu macam detail cerita pasal hal perempuan, sebab diorang tetap lelaki is not complex. They are very simple. Not to say husband I tak nak dengar, tapi there are times yang I rasa macam alah, kalau dengar pun lagi kan dia akan take macam pendek tu je reply dia. Where else bila I bercerita dengan my best friend, kita punya olahan tu macam wow, panjang. I would like to add something which is slightly different. Majority of my close friend, my best friends, before you guys, before you girls, are actually boys. I lagi banyak my close buddies yang jenis call I hari-hari, nak kena video call, hari-hari nak kena ajak tiap-tiap minggu nak kena lepak, was all guys. Tapi benda ni berubah apabila diorang berkahwin. Betul. Ataupun diorang pindah kerja, ataupun pindah negeri, atau pindah negara. Ada je yang dah pindah. So basically what I'm trying to say is that kadang-kadang aku tak adalah cerita luar dalam, faham tak? Tapi macam diorang lagi understanding. You know, the opposite sex, opposite gender tend to be much more understanding compared to women. Kadang-kadang kawan-kawan perempuan ada, tapi I can sense a little bit of jealousy. I tak tahu lah whether it's just me ataupun macam I rasa kenapa dia macam mana you tahu, you sense jealousy tu from macam mana? Macam mana? Okay, contohnya bila I cerita issue I dengan this guy that I'm dating lah, that I was dating, and then lepas tu Mina ni pula kata, oh mana boleh you ni I pun nak macam tu lah. Kenapa dia nak kena macam tu? Kan aku cerita kau masalah aku. You guys know kat situ dia jadi macam rivalry lah pula. Itu dah lain lah. Sebab kita last week. Correct. Itulah I nak share pasal macam ni tadi soalan ni tadi apa benda tadi? Soalan Seri, dia kata Seri. tu bila dah kahwin ni friendship you dengan partner you. Macam Shakira has been in a relationship with someone for a really long time. Do you feel like he's also your best friend? I talk everything to him. I mean like I tak kisah cakap pasal apa pun. I ada masalah, dia punya jawapan dia, tapi I akan cerita je. Lepas dia bagi input, aku annoyed. He's a good listener lah in a way kan. Dia he's a good listener, and then probably tak adalah, tapi dia bagi input tu kan annoying. I nak cerita je, tak payah bagi input. Tapi that's the thing, lelaki kalau dia bagi input, kadang-kadang input tu macam tak mengena pada kita punya expectation lah, kita sakit hati. So I nak cakap lah pasal okay, this is something yang I don't want to generalize this because ni mungkin because it's I don't want to generalize, tapi this is macam I punya observation yang dah lama
kat dunia ni. Ada banyak kawan sini sana. I have a lot macam kawan yang non-Muslim. I have a lot non-Muslim. Banyak I sangat rapat sekarang, keluar all the time. Yes. You know, ini I cakap tu, yang kawan all the time ajak keluar sebab diorang ni kan jumpa baru kan. So lagi banyak nak lepak. Lagi banyak sebab kita jumpa memang benda nak buat bersama, nak berkawan. Intention nak berkawan, bukan sebab ada history dah kawan lama. Terpaksa kawan sampai sekarang. Intention memang I kawan memang nak sayang lepak. kawan I dulu tu. I masih lepak banyak dengan kawan sekolah I. Masih lepak all the time. Yes. So tapi I nak kata pasal kawan barulah. So dorang ni I perasan dorang lagi pandai orang kata gabungkan relationship apa tu orang kata building the friendship sekali dengan relationship diorang. Diorang tak adalah ketepikan sebab diorang bawa boyfriend diorang sekali, dia bawa lepak, kita berkawan sekali. I perasan kawan-kawan bukan kawan-kawan Melayu keluar weh. Tak apa, I nak cakap tapi jangan siapa yang terasa jangan terasa ni sana cakap je. Ada yang takut laki, takut boyfriend. Faham. Takut laki tak apa, suami patuh-patuh, tapi takut boyfriend. So jadinya limit boyfriend what kind of sense ya? tak ada, maksudnya limit pergaulan limit pergaulan ataupun nak keluar tu nanti ada aktiviti yang a bit limited. Babe, dia faham kan maksud I? Faham. Dia faham kan? Sebab kita dalam hidup babe, kita mesti ada, you pernah ada boyfriend yang you takut sikit ke apa, crazy sikit ke apa kan, betul tak? Tapi jap, tak adalah kot. Takut. Tapi you ada faham tak observation ni? Kawan ada, yes, observation kawan macam tu ada. So in the end, bila I perasan once you ada relationship dengan orang, jadi tak jumpa sebab first you don't make time. Tapi lagi you tak boleh nak masukkan sekali. I pasal macam my non-Muslim friend, dia pandai. Faham sekali. Tapi itulah keluar kita sebab bergaul macam I tak rasa takut nak cakap dengan boyfriend dia. Kalau Melayu aku takut aku nak rampas macam boyfriend kau. Macam mana nak cakap nak dia ada mentality yang kau akan caras, kau akan rampas. Tak, that's tu beza non-Muslim tau. Senang. Because I pun pernah meet Aku tak friends selera dengan boyfriend kau, non-Muslim. betul tak? When I was like, back then lah. Beza tau bila you berkawan. Kalau nak bezakan friendship you dengan kawan Melayu and friendship you dengan non-Muslim, memang actually berbeza. Cara diorang show diorang punya they care for us tu, cara dia berbeza dengan kawan-kawan Melayu. Betul. Cara diorang bergaul berbeza. Macam Syakira mention tu, pergaulan diorang tu diorang tak kisah, lagi diorang bebas. nak togetherness tu macam Bila strong. Bila Lepas lagi tu, bebas tu maksudnya bukan something yang negatif. Bebas tu diorang tak kisah. tak kisah. Maksudnya dia tak ada suka, rasa dia macam lebih kita nak pandang curi. kepada lepak-lepak dan togetherness. And faham. lagi satu, diorang tak ada macam iri hati tau. Macam bukanlah nak kata Betul. kawan Melayu ni banyak iri hati, tapi I had a lot of experience. Ya, betul. A lot of I agree. experience during I punya early adulthood sampai sekarang mature adulthood, di mana kawan-kawan ni kadang-kadang, especially perempuan lah, sebab perempuan ni kan makhluk yang sensitif, yang emotional. Dia orang macam kadang-kadang ada je orang yang macam, contoh kalau kita ni I Mia, I ajak A lepak tapi I tak ajak B lepak sebab B bukan tak ajak lepak, sebab mungkin pada masa tu I drive dekat dengan A punya office. Ada macam ajaklah A lepak, lepas tu I tangkap gambar B merajuk. Oh my god. Macam tapi non-Muslim punya friends, dia orang tak ada tau. Macam tu, dia orang macam tak kisah kalau pun. ternampak kan macam you're there, macam wah nice lah, macam tu. Tak faham. Tapi Macam mungkin chill. dia ada terasa, tapi diorang tak cakap macam like tak ajak tak apa. Kita tak rasa pun dia orang terasa. I pun tak terasa, diorang terasa tau. So tak. I tak tahu kenapa, I think Malay are more sensitive kot, I rasa. Malay correct. friends ni mungkin. Dia macam back again yang tadi isu yang possessiveness tu. I rasa yang ni because yang colleague I tu is a Melayu. I mean sekarang ni kita dah a bit biased, tapi macam in a way, But this I is tak fact, perasan benda ni. reality. Ya, betul. I tak perasan benda ni dalam isu kawan-kawan Cina atau kawan-kawan India atau kawan-kawan I think bangsa they are lain. more Tak laid back back. lah. Macam I nak They are cakap more dengan you, laid back and kalau they are more macam- kawan sorry babe. Tak I nak apa. sambung. sorry. Kawan Melayu I kalau ada boyfriend baru, you takkan dengar aku cakap satu patah perkataan pun dengan lelaki tu. Sebab takut the next day nanti dia kata, "Oh, you suka yang cakap dengan boyfriend aku?" Tak ada. Ataupun dia kena dengan boyfriend dia. You suka yang cakap dengan kawan I. You suka yang cakap dengan kawan I. Babe, you tak tahu apa orang cakap, babe. I tak kena benda tu. Tapi I faham ada. Tak, tapi kenapa kau bawa boyfriend baru kau lepak dengan kawan? Jangan lepak lah macam tu. Lalu That's why I cakap tak ada Susah-susah, masalah ni dengan kawan-kawan yang macam baru and macam more open ni in term of pergaulan. Tak ada masalah sangat. Betul. Faham tak? Tapi kan okay, ni another thing yang I observe lah. Bila kita dah sebab sekarang ni kita dah buat,
kita kan dah adult kan. So sekarang bila kita make friends during kita punya mature adulthood ni, macam I cakap pasal I lah, I macam particular sikit, means I'm very choosy tau of who I choose to be my friends. Number one, memang I tak tahu kenapa, mungkin I memang tak suka buat kawan sebenarnya. Bukan tak suka buat kawan, I ni macam suka macam keep my circle tu tak besar. Macam kalau ada banyak tu je. Tapi bila I nak start buat kawan, I akan particularly tengok betul-betul macam dia ni match my energy ke tidak. Dia ni I boleh borak ke tidak, maksudnya match personality I ke tidak. And then pasal itu je lah, dua benda ni je lah. So normally orang yang I make friends during I punya mature adulthood ni memang akan stay. Maksudnya friendship tu kekal lah, walaupun tak lepak selalu, tapi akan wanna keep it like macam keep small it lah, macam stay connected through WhatsApp apa semua. Tapi I tak banyak. Faham. Tapi dia macam lebih kepada I pilih quality over quantity. I That's faham me lah. I totally understand you where I'm punya coming style, from, where you're kan, coming from lah. Because sometimes you want to keep it small because of your loyalty, trust, and also you nak trust. avoid drama and stuff like Betul that. weh, ya Allah. Tapi kalau Drama macam tu I betul. ni kan, I cakap dengan you, I ni ada personality yang macam lagi banyak kawan, Kau layan the je lah more drama. merrier, the more the merrier. Tapi ada banyak drama, kau layan je lah. Ya, aku suka sebab I fikir the more the merrier, sebab you know in your stage of life you akan melalui macam-macam kan. So basically sometimes kalau you have a very small circle of friends, something yang drastic happen in that person life, Like for seperti example, maksudnya death. bukan death lah. Okay, death tu very extreme. Tapi memang kena pindah negara because of kerja commitment, Betul. ataupun kahwin, ada boyfriend pun kadang-kadang boleh jadi tak kawan dah. Boleh tambah. Lepas tu so membuatkan macam at least macam kalau benda tu jadi, kawan baik you hilang pergi ke mana-mana ke, you ada tak rasa, you tak rasa alone, tak alone yes, sangat. exactly. Faham tak? So that's why sentiasa boleh masuk dalam hidup I, siapa-siapa nak masuk Silakan. silakan. I agree dengan Shakira jugalah. Tapi I rasa benda ni is also depending on personality, character. Macam korang compare to me, korang very macam Outgoing. karakter yang outgoing. Macam betul. Seri, you letak je di tepi jalan, 10 orang dia boleh buat kawan. I tak boleh, I still tak boleh macam tu. Betul lah. I bukan Macam level tapi Seri. contoh Shakira, you letak dekat tennis court, I rasa 2 jam dia dah boleh ada 1-2 kawan. Betul tak? Boleh lah. You know. I kalau you I letak punya I kat perumpamaan tu sangat. pickleball court, I rasa esok pun boleh tentu I ada kawan je. I akan macam weh siapa ni? tapi dah mula dah mula start, dah betul. start community desperate. pickleball dia tu. dah start communication weh. Desperate sebab Betul lah, susah desperation nak cari. cari. I main pickleball. Lepas tu I macam Susah nak tak cari apalah Mia. kawan. Itulah. Tak, masalahnya I rasa benda ni macam okay, can we go to I nak go back to kawan yang macam tadi kan kita cakap kawan-kawan yang ada masalah apa benda semua kan. To me that's not real friendship. That's not really real. Sebab orang tu berkawan dengan kau atas dasar ada sebab. I ada je kawan yang jenis yang kita gaduh-gaduh, selalu argument, cakap aku tak agree dengan kau, aku tak ni. Lepas tu cut contact. Tapi the next couple of years or maybe takes a year or two, lepas tu kita kawan balik. Tapi itu kawan yang daripada bila you form? Sebab I rasa normally itu kawan yang kerja. daripada you punya teenage, Kerja. sekolah, kerja. Kawan kerja. Okay. Kawan kerja. So basically I know her, and then lepas tu we had an argument, and then she had a partner. She has a partner. And then I start distancing myself for some reason. I kadang-kadang I ada masalah macam bila aku tak berapa okay, aku akan distance. That's just me. Okay. You boleh dapat. Tapi lepas tu lama-lama kita still cakap balik. Dia still talk to me balik apa benda semua. So benda tu that kind of friendship, I think it lasts. Yes. 2-3 hari lepas baru dia text saya, hey, how are you? How are you, love? Dia macam jauh di mata, dekat di hati kind of friendship. Betul. Yeah, I have that friendship actually. Itu normally dengan orang-orang yang I sekolah form 3 ke atas. Secondary lah, my TTDN friends lah. You know who you are lah. Tak jumpa bertahun pun. Tapi kita orang masih lagi ada connection hati. You faham tak? Betul. Tapi itu susah nak build by making friends dekat tempat kerja. For me, kawan-kawan tempat kerja bukan nak kata ada yang stay tau. Macam you know, ada kawan-kawan yang daripada tempat kerja lama I sampai sekarang still remain friends with me. But bukan jenis yang macam kawan sekolah you punya kind of friendship.
I nak tambah tu. Tapi sebelum kita orang, I rasa walaupun sebenarnya dah lama kita cakap ni, tapi I think kita patut add sikit lah. Sebab ada banyak lagi benda kita nak cakap. Actually benda yang penting tadi tu banyak sangat cakap pasal short sendiri, pasal cerita-cerita lama. Sekarang ni nak cakap pasal points yang orang kata penting sikit lah. Macam mana sekarang ni kita dah meningkat usia ni, macam mana korang nak form a new friendship. Macam mana cara dia? Apa yang kau buat? Senang. I nak tanya Mia dulu. Mia susah sebenarnya tanya orang yang susah. So sekarang ni juga apa benda challenge dia. And juga apa challenge dia. Kita akan tambah lah. Tak apa, cakap je yang korang, lirik je. Friendship. Kalau nak form new friendship at this age, itulah macam tadi I mention, I akan tengok macam dia same energy ke tidak dengan I. Kalau tak same energy memang tak boleh lah. Tak I faham benda tu. Tapi macam mana nak jumpa orang tu pun? I pun tak tahu. Dia depends lah. Contoh macam nak cakap macam okay, ada je recently ni I dapat form new friendship dengan kawan colleague I kat tempat kerja. Alhamdulillah. Which I already left that place. Tapi sampai sekarang Alhamdulillah kita orang plan. Tak jadilah lagi. Kita orang plan macam nak continue friendship ni. Which I look forward to see how far kita orang punya friendship ni akan pergi. Sebab ni je cakap-cakap je, okay bye, don't lost contact. Lepas tu plan staycation and all. Which I appreciate these two girls. I memang harap kita orang kekal lah. Tapi kalau you kata macam nak form a friendship yang bukan tempat kerja lah contoh kan. Maybe through sports kot. Betul. Mungkin. I rasa now I'm trying to actually do it from pickle actually. So I nak tambah lah yang you punya tadi cakap, kata let's hang out sometime, kita book staycation kan. Staycation. So I nak cakap dengan you, I orang macam mana, I orang yang akan at least call, kita nak book staycation, I dah book staycation, dah faham tak? So basically you initiate. Dahsyat. Memang dahsyat. So basically I memang mengacau hidup semua kawan I. You tak pernah ajar staycation pun? Babe, susah nak keluar babe. Faham tak? So I think itu another, I think personality yang you kena ada, yang you have to be, orang kata just enabler. Cakap je. I have a friend who's enabler as well, and I juga kawan I yang adulthood ni banyak I rapat ni semua pun daripada kawan I yang also tak kedekut kawan, kenalkan. So alhamdulillah lah orang ni semua, that's why I banyak kawan because of orang tak kedekut kawan, you know, because of that. So yang enabler ni ataupun just always saja boleh. So yang jadikan tu korang lah. Walaupun penat ke apa, I rasa macam bukan macam lies yang you bagi tahu kat diri you sendiri. You selalu kata macam like, oh I'm too busy, I don't want to go out, I'm too tired, I don't want to hang out and stuff, I'm too introverted. I think you should campak benda tu kat luar. To be honest, you kena just macam really try to make an effort. Tutup je laptop tu, kawan ajak keluar terus keluar walaupun penat. Sebab it's like so easy to just like macam drive saja keluar, because I tell you the effort is so small and the reward is huge. Because in this life I tell you, I rasa macam it's critical lah to have a friendship, to have a happy life. Pada I lah, you know what I mean? I mean you deserve a good friend, a good friendship, and also you deserve to be a good friend as well. You know, from my point of view pula, as of now, I tak tahu lah, maybe meningkat usia ke kan, kita dah nak I rasa definitely pasal tu meningkat lah usia. That's why memang ada benda tu. Tapi paksa. I kadang-kadang macam you cakap, kalau kawan ajak keluar, jom lepak. I can do that when I started working early 20 sampai late 20s. Memang power gila lah. Kau ajak aku lepak sampai pukul 2 pun aku boleh. Tak ada masalah pun. The next morning pergi kerja macam biasa. Pukul 6 bangun, sembahyang subuh, pergi kerja. Tak ada masalah. Tapi as of now, walaupun I masih tak ada anak, tak ada suami, tak ada anak, tapi I perasan body changes tu is a bit, you know, it's there. Macam contohnya semalam I tidur pukul 10.30 contohlah. Pagi tadi I bangun, ya Allah ya Tuhan, aku sakit je badan. You know, itu pun benda lain. Tak. Kan you exercise malam pergi jogging I exercise, saya pergi jogging. Tapi no. I rasa badan I rasa tak macam dulu. Tapi betul. Tapi masa I paksa. You paksa. I paksa. I badan I pun tak macam dulu. I rasa one more thing about being having new friends in my life. I ada masalah, I susah nak filter. I dengan kawan-kawan macam wow, aku baru kenal kau setengah jam, kau cerita semua situationship you lah. I rasa dia memang
that kind kan. Seri punya personality dia memang macam tu. Dia punya semua orang tahu. Tak, maksud sebab I rasa Seri Seri ni dia very macam kau dia suka bercerita. Jadi dia macam open. doesn't matter with who dia borak. Faham lah. Tapi as of now I dah kena belajar nak filter. Betul lah. Kena betul lah ada sikit. tapis sedikit lah. You Tak kena adalah. tengok orang tu punya body language, Betul. whether orang tu Because- selesa tak because dengan apa ada you setengah orang, share. Betul tak? Selesa tu satu. So dia kena tengok adakah itu orang yang betul untuk dia pergi Dia cerita share. semua benda. Faham Ya. tak? Ya, benda tu betul. Tapi at the same time I rasa macam ada setengah orang tu niat dia sebenarnya tak berapa nak baik. I Betul, faham, itu betul faham. Seri. Kalau ada 10 orang depan mata kita ni, mungkin seorang je ada niat baik kat kita kan. Betul lah. But And it's very hard to ni. I pun rasa kan. Bila kita nak habis. Oh, sekejap belum lagi. So I nak cakap juga, nak tambah. I pun nak cakap how sikit. to I think you should treat friendship macam you treat a relationship. Maksudnya you keep on dating. Betul. You date your friend. Betul. You dating. So maksudnya you keluar dengan a few kawan, lepak sekali. Ada a few sekarang ni kalau macam jenis yang macam memang dah tak ada kawan langsung tu, macam-macam sekarang ni, Bumble BFF. Jangan okay, just cakap sekali arung je babe. Sebab nanti kan lama sangat lirit, and then ada time left yang kita keluar makan sekali. Ada time left ni. Important. So satu je lagi before kita end benda ni, I nak cakap, nak tanya pasal macam mana kita nak nak sign yang you dah kena outgrow your friend dah. Sign tu. Yang macam you kena just backup dah, tak payah lagi kawan dengan orang ni. Apa benda yang That's it lah maksud apa you. yang trigger point tu yang last tu pada you. Sekarang tapi kan susah lah sebab I rasa at this age I macam kawan-kawan yang I ada sekarang ni, sebab macam I mention tadi, I jenis yang tak banyak kawan sebab I'm very picky. Those yang stay dengan I sekarang ni normally memang, bukan normally, sampai sekarang alhamdulillah stay. I tak ada lagi yang nak buang. So I kalau nak bagi opinion pasal ni susah sikit. Mungkin dulu yang macam I cakap, kawan hi-hi, kawan bye-bye tu I dah boleh pilih siapa, dan I ciao je lah atas dasar sebab I rasa dia tak sesuai dengan I daripada segi macam-macam personality, energy, vibe. So I macam cut je lah. Bukan cut, tak continue pun friendship tu lah. Continue, So I just tak macam buang let it siapa-siapa go pun. lah. Faham. But for me pula, I rasa bila tak jive, bila kita tak sama wavelength, macam sama macam Tak relationship, vibing lah. tak vibing lah. Macam if I don't feel like I can just blend in dengan you, kita tak sama tenaga, tak sama energy, tak sama cara kita berfikir, Buat berbeza. apa nak continue kan? Like macam it's not gonna benefit you. It's not gonna benefit me as well. Yeah. I rasa benda tu akan jadi energy draining juga. I keep on saying There's this. no point continuing Betul. pun. So I just macam it's either I dah start tak keluar dengan dia, tak angkat call Habis kat situ dia, je lambat balas message dia. Ada setengah kawan-kawan ni pula dia kawan dengan kita sebab dia tahu kita ada duit. So dia nak pinjam duit. Ada banyak kawan yang macam tu. Aku macam archive je lah dia punya WhatsApp Yelah. kan. Kalau macam I, you tahulah, I memang orang kata I boleh tahan banyak bullshit sebenarnya. So walaupun different personality pun I cuba faham personality dia. I cuba juga masukkan juga, try juga melayan. Tapi I think to me yang sign yang I rasa macam That's it. yang macam tak boleh lagi orang ni, sebab bila you hang out dengan orang ni macam you rasa macam a bit anxious. You rasa macam diorang ni macam I dapat rasa dia macam dah annoying dengan I lah. Ataupun diorang dah macam I tak rasa macam diorang ni suka I lagi. Okay, You faham tak? Macam kan you dapat that, ada that energy, dapat that vibe tu. Macam dia ni mungkin dah tak suka I lagi dah. You know, so then it's naturally macam you just sendiri tak keluar-keluar dengan dia orang macam tu dia lah dapat kan. tahu macam tu je lah. Tapi Tak adalah nak cakap hi, I'm gonna leave this. tak adalah macam tak orang ada. tu. Tak payahlah nak declare pada orang kan. tak kan rasa pergi tu diam rasa je macam lah. bila you lepak dengan orang Melarikan tu diri. makin lama you rasa macam you rasa macam anxious. You macam bagi insecure macam like dia ni macam suka I ke sebenarnya. Tapi I rasa benda ni kita akan belajar apabila kita dah semakin meningkat usia. Masa kecil-kecil dulu, masa teenagers dulu, masa kita dekat awal-awal zaman pekerjaan kita dulu, kita takut bila kita macam nak kehilangan kawan. Kita ada rasa macam rasa pelik. You know, that kind of feeling yang macam I rasa macam it's not a good feeling, you know, like nak cut nak cut. That was Although that person is back then toxic lah. back then. Tapi bila kita dah meningkat usia ni, kita dah tahu macam kita dah belajar, sebenarnya senang je. Kita cut communication Faham je lah. Tapi I tak pernah lah intentionally cut diorang. Yeah, Kalau yeah, orang yang same. orang yang Normally itu ni orang tu pilih, kalau I orang tu pilih sendiri. orang itu call I balik keluar je lah. Betul. Tak intentionally pun. I akan jauhkan diri. Lepas tu kalau orang tu tak nak kawan, biar dia sendiri yang senyap je. Dan I pun senyap. Dan kita orang macam
macam sebab I rasa dah besar-besar dah tua ni, you tak perlu kot ada that announcement. You macam dah boleh tahu you tak nak kawan dengan orang tu pun tak nak kawan dengan you. Tak apalah macam tu, you know. Faham tak? Okay, sebelum kita nak close this segment, sebenarnya for me lah nak we talk about, tadi kan sepanjang masa ni kita cakap pasal friendship. No matter what, I feel like dalam hidup setiap orang kena ada friends with you. Doesn't matter whether ramai ke, macam Shakira kawan dia ramai. Doesn't matter kalau macam I memang sedikit je, circle I sangat kecil, ataupun macam Seri kerja, you know, like banyak jugalah Seri. Tapi no matter what, I rasa dalam banyak setiap hidup kita ni, friends are very important. Betul. It's good, and it's not just good, it's like imperative kot, I rasa kan. Ya, betul. To have friends. Sebab sometimes selain pada family, kita memang akan bercerita dengan kita punya friends, kita akan perlukan support morally ke emotionally daripada kita punya friends. Betul. Selain pada family. Yeah. Yalah. Okay, just to close, we hope that you guys enjoy our episode for this time around this week. Kalau we are looking forward to hear your inputs, maybe korang boleh cerita juga apa masalah korang, challenges or obstacle yang korang face with your friends, your best friends, or your so-called previous best friend, ex-best friend. Kita semua ada kan. There's a lot of terms yang kita tak sempat nak cover dalam episod kali ni. Mungkin ada term yang kita tak mention. Yang orang ada experience. I think kalau ada macam something yang kita boleh lagi olahkan lagi, mungkin ada sub topic of this topic juga. We can maybe do a part 2, like a continuation of this topic. So we hope that you guys listen to us on Spotify, watch us on YouTube. Yep. And then follow our social media. Yes. Instagram, we are on all the platforms that you think of lah. Instagram, YouTube, Spotify, TikTok. We are I'm really happy that actually kita dah ada more than 2,000 over followers. Alhamdulillah. Syukur, thank you for your support. Continue supporting us guys. Yang 2,000 ni mungkin akan grow ke 5,000 soon, insyaAllah. We're looking forward for that. Kan? Dan lepas tu kalau ada topik yang korang rasa macam korang nak dengar kita bincang, korang bagi tahu. Tolonglah DM us. Ya, DM or just comment dekat YouTube box. I rasa dekat Spotify pun boleh komen kan? I think boleh. so. Ada section yang boleh macam hantar message ke apa benda kan? Ada kat bawah. Spotify sekarang dah evolve. So Ana boleh taruh video juga. So dekat Instagram pun kalau korang nak apa, DM. Kadang-kadang malu nak cakap kat comment section tu, DM je. Betul. And we are so nampak happy. kita kat luar pun tegur lah. Perasan. Betul. We are so happy that we receive a lot of positive comments for our previous few episodes. Correct. Especially for season 2 ni. Ada banyak orang cakap, weh, aku gelak weh dengar korang cakap ni. I tengok ada someone reply. Yesterday I replied 2 days ago I replied to one person. Nanti kawan Shakira kot, dia kata, weh, nak jumpa Mia sebab gang tangan urat. Itu memang topik. Ya, betul. Topik tu sangat-sangat memanggil ya. Tapi tengok dengan berhati-hati orang cakap. Kita tak mau siapa-siapa ketuk kat rumah. Janganlah kecam. Jangan kecam. We're just saying from our point of view lah. Akhir kata. So kita nak kata say our goodbye lah. Bila kita dah bye-bye dah. Ada saya tak nak cakap apa lagi dah. Jumpa lagi minggu depan. Seri, Mia, Shakira. We guys. are the ChatterBox Trio. Saksikan ChatterBox Trio bersama Seri, Mia dan Shakira di waktu yang sama pada minggu hadapan.